yang diberikan kepada Pakatan Harapan oleh rakyat ketika itu adalah untuk melihat perubahan yang boleh dilakukan oleh mereka di dalam mentadbirkan negara ini. Tapi apa yang jelas bahawa mereka gagal. Mereka gagal melaksanakan apa yang diharapkan oleh rakyat. Rakyat bergantung kepada manifesto yang mereka bentangkan sebelum pilihan raya. Tetapi akhirnya semua manifesto itu tidak dapat mereka laksanakan. Jadi saya percaya, seperti yang saya sebutkan tadi, mereka perlu membuat perbandingan. Waktu PN Barisan Nasional memerintah dan dibandingkan dengan sewaktu Pakatan Harapan. Dan sebagai pegawai kaki tangan di kerajaan, saya tadi bersama QPAC petang tadi. Saya lihat sokongan kaki tangan kerajaan atau pejabat awam kepada Barisan Nasional adalah tinggi kerana sewaktu PH memerintah, mereka telah menggambarkan bahawa kaki tangan kerajaan perlu dikurangkan. Dan ketika itu mereka juga bercakap soal review dari segi pencen dan sebagainya. Jadi pegawai kaki tangan kerajaan ataupun pejabat awam merasakan mereka tiada pembelaan sewaktu PH berbanding dengan waktu Barisan Nasional.